Hello guys, welcome. Hari ni kita nak main FIFA Online 3. Disebabkan MU menang semalam, kita main game bola hari ni. Aku main satu game ni, lepas tu kita try. Ini player paling mahal saya, Muhammad Pele. Dah tunjuk kat ni tak gol. Tukarlah baju. Music in-game tak dengar tu. Okay, dengar. Apa siap bos minit dah? Tak, bos minit dah pause kau tahu. Dia pergi syuting pula. Yang penting kan boleh-boleh dia syuting. Wish. Tak apa. Apa benda dia kena kena. Baru tak, baru bangun tidur. Dia punya feel tak datang lagi. Left. Oh, habis. You're dead, bro. Jauh-jauh. Pilih wahai pula. Habis. Eh, bodoh tak gol. Aduh, game ni pun menipu ke? Saya dah cakap. Ya Allah guys, dia gol lagi guys. 2-0 guys. Ni player paling mahal saya, Muhammad Pele. Pilih. Muhammad Pele. Bodoh siap game ni. Pele aku cuti 140 kot. Lajulah siap player dia. Apa siap sudah gol? Kalau aku dah gol lah. Nice save. Tadi tak nak buat. Kantoi bro. Ya! Bodoh! Macam mana kita boleh save bodoh pula tu? Eish! Dah kalah selendir, kasihan. Aku dah selendir bodoh.